بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى بأثره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertemu pada pagi ini untuk meneruskan pengajian Asmaul Husna. InsyaAllah pada pagi ini kita akan membahaskan berkenaan dengan nama Allah Al-Mutakabbir. Baik, nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mutakabbir. Baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala antara nama-nama Allah yang maha indah, yang mempunyai sifat yang ketinggian, yang tiada tolak bandingnya, iaitulah nama Allah Al-Mutakabbir. Dalam surah Al-Hashr ayat 23, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Wallahu alladhi la ilaha illahu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Dan dialah Allah, tiada ilah yang berhak disembah melainkan Dia. Al-Maliku, dan dialah Raja yang memiliki dan menguasai seluruh alam semesta. Al-Quddus, dan Maha Suci. As-Salamu, yang Maha Sejahtera, selamat dari segala kekurangan. Al-Mu'minu, Al-Mu'minu iaitulah yang Maha, yang kita kata yang Maha melimpahkan keamanan, dan juga apa dia yang apa dia Al-Mu'minu, yang Maha melimpahkan keamanan dan juga yang memberikan keimanan, kebenaran. Al-Muhaiminu, yang Maha mengawal serta mengawas segala sesuatu, dan yang mendominasi segala sesuatu. Al-Aziz, yang Maha perkasa ataupun yang Maha mulia. Al-Jabbar, yang Maha kuasa. Al-Mutakabbir, yang ini yang Maha kuat, yang ini yang menundukkan segala-galanya. Yang tiada, kita kata apa, Al-Mutakabbir kat sini kalau kita tengok di apa dia diterjemahkan, kalau kita nak terjemah, kita kata yang Maha kuat, yang Maha Maha kuat, yang menundukkan segala-galanya. Al-Mutakabbir, ataupun Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Al-Mutakabbir yang Maha melengkapi segala kebesarannya. Al-Mutakabbir ni maknanya yang Maha melengkapi segala kebesarannya, keagungan dan kebesarannya. Maknanya dia yang sempurna seluruh kebesaran, keagungan, kemuliaannya. So maknanya Al-Mutakabbir ni sebab tu dia last sekali. Maknanya dalam susunan tu, kalau kita baca dalam ayat Al-Hashr ayat 23 tu, wallahu apa dia, wallazi la ilaha illahu al-malikul quddusu al-mu'minu al-malikul quddusus salamu al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. So Al-Mutakabbir ni dia apa dia kita kata yang melengkapi ataupun yang meliputi seluruh kebesaran dan juga keagungan yang ada
padanya. Itu kalau kita tengok dari sudut terjemahan Melayu lah. Jadi tak cukup kalau kita terjemahan bergantung pada terjemahan Melayu, memang tak cukup lah. Jadi kita kena lihat pada tafsiran para ulama apa yang dimaksudkan dengan nama Allah Al-Mutakabbir. Baik, dalam Al-Quran, kalau kita tengok dulu dari sudut makna lughawi Al-Mutakabbir. Baik, dari sudut makna bahasa, Al-Mutakabbir ini maknanya Dzul Kibriya, yang ini dia yang mempunyai kebesaran. Al-Kibriya kat sini merujuk kepada Al-Azamah, keagungan. Al-Rif'atu fi syarafi, ketinggian dalam kemuliaannya, ataupun dalam kedudukan dan kemuliaannya. Al-Kibriya ni kalau kita lihat, dia juga merujuk kepada pemilikan ataupun kerajaan. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang Firaun, wa takuna lakuma al-kibriya'u fil ard. Disebutkan apa dia kita kata apa, kamu apa, wa takuna lakuma al-kibriya'u fil ard, dalam surah Yunus ayat 78. Yakni Allah SWT ceritakan tentang Firaun. Baik, ini perkataan siapa? Perkataan dalam Quran, wa takunu lakuma fil kibriya, ataupun wa takunu lakuma al kibriya'u fil ardi. Wa takunu lakuma al kibriya'u fil ardi dalam surah Yunus ayat 78. Qalu ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakuma al kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Ini perkataan tukang-tukang sihir Firaun. Dia kata dekat Nabi Musa dengan Harun kan, mereka kata, adakah engkau datang, qalu ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana, adakah engkau datang wahai Musa untuk memesongkan kami dari penyembahan berhala yang telah kami dapati nenek moyang kami melakukannya, dan untuk membolehkan kamu berdua membolot kekuasaan di Mesir. Kibriya di sini maknanya al-mulk, yakni kerajaan ataupun kekuasaan. Wa ma nahnu lakuma bimu'minin, dan kami tidak sesekali tidak beriman kepada kamu berdua, kata tukang sihir Firaun kepada Nabi Musa dan Harun. So the point dia dekat sini, bila mereka Nabi Musa ataupun ahli sihir Firaun kata dekat Nabi Musa dengan Harun, wa takuna lakumal kibriya'u fil ardi, yakni kamu nak membolot, kamu berdua nak ambil ataupun nak merampas atau nak membolot pemerintahan ataupun kerajaan ataupun kekuasaan di muka bumi, yakni di Mesir. Jadi kat situ makna al-mulk ataupun makna al-kibriya juga bermakna al-mulk, iaitulah kerajaan ataupun kekuasaan, yang disebut maksud kekuasaan. Baik, ini masih lagi dalam makna lughah, makna bahasa. Juga dimaksudkan dengan al-kibriya ni, juga dimaksudkan dengan at-tajabbur wal 'azamah, yakni keangkuhan, kesombongan, keagungan. Dan asal kalimah al-kibr yang asal maknanya al-imtina'. Sebab tu kalau kita ambil asal kalimah al-kibriya itu daripada al-kibr, maknanya kalau kita terjemah harfi, jadi sombong lah kan. Kita kata sombong. Apa maksud sombong? Sombong ni maknanya imtina' wa qillatul inqiyad. Dari segi bahasa maknanya orang yang dia tak mau, dia enggan, dia menghalang dirinya untuk mengikuti sesuatu perkara atau tunduk dan patuh. Sebab tu dia kata waqillatul inqiyad, yani sedikitnya apa dia kata perasaan untuk tunduk dan patuh. Tak adanya perasaan tunduk dan patuh. Jadi itu kita tak rujuk pada pada makna yang berkait dengan nama Allah, tapi kita tengok dari sudut makna lughah. Tapi adalah dia punya wajahnya, makna Allah Subhanahu Wa Taala
Tak ada siapa yang boleh melemahkan dia kan. La yu'jizuhu anhu syai'. Dia tak ada siapa yang boleh melemahkan dia, tak ada siapa yang boleh paksa dia. Dia Al-Qahhar, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. So, itu dari sudut kaitan dia lah kan. Itu kita kata makna dari sudut bahasa Dzul Kibriya, maknanya pemilik keagungan, keangkuhan, kesombongan, kemuliaan, ketinggian, keagungan, dan kekuasaan. Sebab itu Al-Mutakabbir ni dalam susunan dalam surah Al-Hasyr ayat 23 tu dia lepas apa? Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebut Al-Maliku, huwal Malik, dia raja. Kan? Al-Quddus, so dia yang maha suci. Assalam, dia maha sejahtera, selamat daripada sebarang keaiban, kelemahan, kekurangan. Al-Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. So, Al-Mutakabbir tu dia pemilik semua. Maknanya semua yang disebut sebelum tu Al-Jabbar, Al-Aziz, Al-Muhaimin, Al-Mu'min, As-Salam, Al-Quddus, Al-Malik, Al-Mutakabbir. Maksudnya terangkum dalam Al-Mutakabbir. Sebab apa? Sebab Al-Mutakabbir ni maknanya dia, kalau kita tengok bahasa dari sudut bahasa, Dzul Kibriya. Ini pemilik keagungan ataupun keangkuhan, kesombongan. Maknanya dia memang layak lah untuk sombong pasal dia Tuhan. Itu je kan. Tak ada siapa dah yang nak kita kata dia bukan ada dia sahib, ada sahabat ke, ada orang yang setara dengan dia ke. Tak ada kan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. So tak ada yang sebanding dengan dia pun. Jadi kalau tak sebanding pun tak ada, jadi siapa yang nak paksa dia? Siapa yang nak suruh dia tunduk? Tak ada lah. Itu maksud Dzul Kibriya. Itu maksud Al-Mutakabbir dari sudut bahasa. Makna syar'i dari sudut syarak, makna nama Allah Al-Mutakabbir, maknanya Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Tabaraka Wa Taala huwal mutakabbiru lahu fihi kulli ma'anil jalali wal kamal alladhi tafarrada bihi wahdah duna khalqihi. Makna dari sudut syarak, dari sudut makna pada nama Allah Ta'ala Al-Mutakabbir, Allah Tabaraka Wa Ta'ala dia adalah Al-Mutakabbir, iaitulah yang kita kata yang maha memiliki seluruh kekuasaan, keangkuhan, kesombongan, kemuliaan, ketinggian, lahu fihi kulli ma'anil jalali wal kamal. Dia yang memiliki seluruh makna-makna keagungan, kemuliaan dan kesempurnaan. Itu makna mutakabbir. Al-Mutakabbir. Susah kalau kita nak cari yang exactly punya nak translate ke satu perkataan, tak boleh. Tak boleh kita nak translate dengan tepat. Maknanya satu makna nama Allah ni, Asmaul Husna, satu kita nak translate ke satu perkataan yang tepat dalam bahasa Melayu, tak boleh. Tak ada perkataan yang tepat pun. Sebab apa? Kita dah sebut sebelum-sebelum ni dalam kelas, memang tak boleh. Sebab apa? Sebab tabiat bahasa Arab dengan bahasa Melayu tak sama. Bahkan bahasa Arab lebih luas. Jadi kita hanya terjemah ni hanya nak bagi mudah, nak sampai nak bagi pemahaman saja. Dia bukan kita nak bagi tahu ni terjemahan dia yang tepat ini. Sebab itu kalau kita nak terjemah nama-nama Allah ni memang dia mencabar sikit lah. Dia bukan macam kita terjemah benda lain. Bukan terjemah buku-buku yang biasa-biasa. Nama-nama Allah ni dia nak terjemah, kita kata mesti kita tak lari daripada makna yang dari sudut lughah dan di sudut syarak. Maknanya makna yang diungkapkan oleh ulama salaf lah. Yang kita kata yang menepati tabiat bahasa Arab itu sendiri, dan dia tak larilah. Takkan kita nak terjemah maha sombong, tak? Maha angkuh, tak tepat. Dia tak bermaksud semata-mata sombong dan angkuh yang macam kita faham. Dia bermaksud, sebab itu ditakrifkan oleh ulama, mutakabbir lahu fihi kulli ma'anil jalal wal kamal. Lahu fihi kulli ma'anil jalal wal kamal. Allah Subhanahu taala dia memiliki seluruh makna-makna sifat kemuliaan, keagungan
dan kesempurnaan. Al-jalal wal kamal. Alladhi tafarrada bihi wahdahu duna khalqihi, yang hanya dimiliki oleh dia sahaja. Tafarrada bihi wahdah. Allah sahaja yang memiliki sifat tersebut. Duna khalqihi, tidak ada pada makhluknya. Maknanya sifat nama Allah Al-Mutakabbir dan sifat Al-Kibriya, Dzul Kibriya, yakni pemilik keangkuhan, kesombongan, keagungan, kemuliaan, hanya Allah Ta'ala saja yang memiliki sifat ini. Maknanya yang kita kata yang berhak untuk memiliki sifat ini dan tidak berkongsi dengan mana-mana makhluknya. Sebab itu kalau makhluk mula nak angkuh dan sombong, dia akan binasa. Habis. Jadi sebab itulah kita kata kalau makhluk Allah Ta'ala dia mula angkuh dan sombong, habis, dia akan binasa. Buktinya kita tengok dalam sejarah pengutusan Rasul, bagaimana nasib orang-orang yang zalim, nasib raja-raja yang zalim, raja-raja yang menentang dakwah Nabi dan Rasul, antara kebinasaan mereka berpunca daripada sikap kesombongan mereka, al-kibr, kesombongan dan keangkuhan mereka untuk tidak menerima kebenaran, yang menghalang mereka daripada menerima kebenaran. Sebab itu manusia kalau dia nak ambil sifat kesombongan ini, habis dia akan musnah. Tak boleh. Sebab dia bukan Tuhan, sebab dia bukan makhluk yang sempurna. Tak boleh. Nampak? Baik. Itu makna dari sudut istilah. Baik. Jadi apa maksud mutakabbir? Al-mutakabbir ay dzul kibriya, maknanya dzul jalal wal kamal. Walahu kullu ma'ani al-jalal wal kamal. Dia Allah Subhanahu Wa Taala Al-Mutakabbir yang memiliki seluruh makna-makna keagungan, kemuliaan, kesempurnaan. Yang dia sahaja yang mempunyai sifat-sifat tersebut. Duna khalqihi, dan tidak berkongsi dengan makhluknya. Maknanya dia memang khusus. Allah Ta'ala sahaja yang ada sifat ini dan yang berhak untuk bersifat ini. Yang pertama, dari sudut kalau kita tengok makna Dzul Kibriya ataupun makna Al-Mutakabbir, huwa alladhi kabura wa 'azuma fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi wa sultanihi fa kullu syai' dunahu saghirun wa haqir. Yang pertama, makna yang kita nak faham tentang nama Allah Al-Mutakabbir, yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala itu maha besar, maha agung pada zatnya, fi dhatihi, wa sifatihi, pada sifat-sifatnya, wa af'alihi, pada perbuatan-perbuatannya, urusan-urusan dan perbuatannya, wa sultanihi, dan juga penguasaannya, kekuasaannya. Fa kullu syai'in dunahu saghirun wa haqir. Setiap sesuatu yang selain Allah, maknanya makhluk lah, saghirun wa haqir, semuanya kecil dan hina. Maknanya bila sebut makhluk, bila sebut Allah, makhluk tu semuanya hina dina. Semuanya saghirun wa haqir, hina dan dina. Tak ada nilai sikit pun. Cuba kita tengok kita ni dalam makhluk, dalam kategori makhluk apa. Kita ni ya ada lagi-lagi kecil daripada kita. Dipanggil makro dengan minor organism. So kita dekat mana? Kat mana? Kalau kita kecilkan dunia ni, bumi ni, globe tu, kita ni besar mana? Kecil je kan? Sebut kat anak kita ni besar mana? Kalau di zoom out kan bumi ni, tengok buka Google Map tu, Google Earth ke, Google Earth, tengok besar mana? Tak nampak. Tak nampak. Tu belum lagi kita luaskan lagi atau kita zoom out lagi, masuk planet-planet lain, masuk galaksi Bima Sakti ni, kita besar mana? Kecil lah. Tak nampak pun. Tak nampak pun. Itu maknanya Allah Subhanahu Wa Taala Al-Mutakabbir.
maksudnya dia wallazi kabura wa 'azuma fi dhatihi. Dia maha besar, maha agung pada zatnya, pada sifatnya, sifat-sifatnya, pada perbuatan af'al, perbuatan-perbuatannya, wa sultanihi, kekuasaannya, dominasinya. Semua segala sesuatu selain Allah semuanya hina dan dina kecil. Baik. Ya ajarlah kat anak kita. Syaitan besar ke? Syaitan kecil. Takut hantu kan? Takut hantu. Memang takut hantu pula. Allah Subhanahu Wa Taala akbar. Al-Mutakabbir. Kan? Jadi syaitan tu besar mana je? Kan? Iblis besar mana je? Sebab tu dalam hadis Nabi SAW beritahu kalau kita sebut bismillah, maka dia akan jadi kecil sampai besar lalat. Tapi kalau kita duk cakap celaka syaitan, ataupun kita duk maki dia, ataupun kita tak cakap apa yang disyariatkan untuk kita ucapkan dengan baca bismillah, dengan sebut nama Allah, tu yang dia besar tu. Dia besar. Baik, itu kalau kita tak amalkan zikir yang diajarkan oleh Nabi SAW, dia akan besar. Dia akan kembang. Bayangkan kalau orang sembah dia. Orang sembah syaitan. Lagi dia besar. Lagi dia besar diri, lagi dia rasa sombong. Itulah. Itu bila kita tengok dalam Quran, Allah kata apa? Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Dan sebahagian tafsir sebut fazaduhum rahaqa, ai zaduhum halaka ataupun zaduhum syirkan. Dan sebahagian ulama kata bertambahlah kepada jin-jin itu kesombongan, kebesaran, keangkuhan. Bertambahlah pada mereka dosa, kesyirikan. Itu kita kata. Ada orang yang lelaki, wa annahu kana rijalun minal insi, ada lelaki-lelaki di kalangan manusia yang meminta perlindungan kepada lelaki-lelaki di kalangan jin. Fazaduhum rahaqa. Apa yang berlaku? Fazaduhum rahaqa. Fazaduhum ithman. Maka bertambahlah kepada mereka itu dosa. Syirkan, syirik. Dalam dalam tafsir disebutkan apa? Fazaduhum rahaqa, maknanya apa? Ya, check balik. Ai isman, wazdada al-jin alaihim bidzalika jur'atan. Betul. Kan? Qatadah kata fazaduhum rahaqa, bertambahlah kepada mereka itu dosa, jebak dalam syirik, pergi minta tolong dekat jin. Kan? Wazdada al-jin alaihim bidzalika jur'ah. Jin pula bertambah berani, bertambah sombong, bertambah angkuh. Tengok ni, manusia takut dengan kita. Manusia lah yang tak guna akal. Allah bagi akal, kenapa dia nak takut kat jin? Kenapa nak kena minta lindung dengan jin? Kenapa nak kena pergi makan, bagi makan dekat jin? Kenapa nak pergi sembah jin? Kenapa nak pergi minta tolong dekat jin? Fazaduhum rahaqa. Kata Qatadah, tambah kepada mereka jur'atan. Ini keberanian. Jin tu lagi berani. Sebab itu Nabi SAW kata, kalau kita tinggalkan apa yang sepatutnya kita buat, maknanya kita baca bismillah, kalau lalu dekat tempat-tempat yang dalam perjalanan ke, singgah dekat mana-mana ke, baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Lalu bawah pokok dalam hutan ke, apa minta tok minta izin nak kencing ke apa, bukan. Hak tu dia jadi lagi sombong. Tengok, manusia takut dekat aku. Sebab itu orang kata orang yang bodoh saja yang takut dengan jin. Orang yang bodoh saja takut dengan syaitan. Kerana dia tak guna akal dia. Kerana Allah Ta'ala bagi
muliakan dia lebih daripada jin. Tapi dia tak guna akal. Dia rasa jin tu lagi kuat. Sebab tu dia tak guna akal, sekali dia kena diperbodohkan oleh jin. Kan? Jadi jin nak gelak je tengok dia. Sebab tu kita kata apa? Orang jahiliah kan, dalam ayat tu kan, orang jahiliah ni bila dia orang singgah dekat tempat-tempat yang dia orang rasa macam tempat tu macam dia orang percayalah tempat tu kerah lah, tempat apa-apa. Mereka akan apa? Mereka akan minta lindung daripada penunggu ataupun jin dekat tempat tu. Jadi sebab tu Allah Ta'ala cerita ayat ni, annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Jadi bagi tahu dekat anak kita, Allahu Akbar, Allahu Al-Mutakabbir. Allah Ta'ala sahaja yang Maha Besar, pemilik seluruh keangkuhan, kesombongan, kemuliaan, kebesaran, keagungan. Dia satu-satunya zat yang berhak untuk sombong dan angkuh ke atas seluruh makhluknya. Jadi bila faham makna mutakabbir ni, iblis dan syaitan tak berhak lah untuk sombong, kerana dia makhluk yang hakir, saghir, kecil, hina. Kan? Jadi bagi tahu dekat anak kita, didik anak kita dengan asmaul husna al-mutakabbir. Jadi buat apa nak takut? Allahu akbar wa a'zam wa ajal. Al-mutakabbir ay dzul kibriya. Baik. Itu yang pertama. Yang kedua, wa huwa subhanahu al-muta'azzimu alladhi a'la nafsihi wa 'azamuha wa 'azmiha al-muta'ali an sifati khalqihi falaysa lahu syabih wala mathil wala nadhir. Yang kedua, makna al-mutakabbir, Allah Subhanahu wa taala itulah yang maha agung, al-muta'azzim. Yang dia meninggikan dirinya sendiri, dia memuliakan dirinya sendiri. Makna bila kita kata allazi a'la nafsuhu, tak ada mana-mana makhluk yang meninggikan Allah Taala. Maknanya Allah Taala tak berhajatkan kepada makhluk untuk meninggikan dan memuliakan dia. Ini penting. Khalaqal khalqa an ghairi hajatin anhu. Allah mencipta makhluknya tanpa Allah berhajatkan kepadanya. Allah cipta makhluknya, Allah tak berhajat kepada makhluknya. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai manusia, kamulah yang fakir, kamulah yang berhajatkan kepada Allah. Allah tak berhajat kepada kamu. Sebab apa? Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Dia Allah Al-Ghaniyyu, yang maha kaya, yang maha cukup. Al-Hamid ay mahmud, mahmudun fi af'alihi wa fi amrihi wa fi nahyihi wa fi sifatihi wa fi kulli syai'. Dialah yang terpuji pada perintahnya, pada larangannya, pada seluruh perbuatannya. Dia terpuji. Itu maknanya alladhi muta'azzim. Allah SWT al-muta'azzim alladhi a'la nafsuhu wa 'azmuha al-muta'ali an sifati khalqihi. Dia maha tinggi daripada sifat-sifat makhluknya. Falaisa lahu syabihun wala mathilun wala nadhir. Dia tidak ada penyerupaan, tidak ada persamaan, tidak ada bandingan. Laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Itu yang kedua. Yang ketiga, makna al-mutakabbir, Allah Ta'ala al-mutakabbir ay lahul mulkul kamil alladhi la yazulu sultanuhu ad-da'imu bidawamihi wal kullu fihi 'abiduhu wa mamalikuhu. Allah Subhanahu wa taala al-mutakabbir, maknanya Allah Subhanahu wa taala lahul mulkul kamil. Dia memiliki pemerintahan dan kerajaan yang sempurna, mutlak. Alladhi la yazulu sultanuhu, yang tidak hilang, tidak akan hilang sama sekali pemerintahan dan kesultanannya. Ketuanan Allah Subhanahu wa taala, kerajaan Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah tidak sesekali akan hilang. Ad-da'imu bidawamihi, yang akan sentiasa berterusan. Wal kullu fihi 'abiduhu wa mamalikuhu.
Setiap makhluknya adalah hamba, abdi dan milik Allah. Hamba abdi. Kita semua ni hamba abdi Allah. Wa mamalikuhu, miliknya. Sama ada orang tu Islam atau orang itu kafir, dia adalah hamba Allah secara umum. Walaupun orang kafir dia tidak layak untuk mendapat penamaan hamba Allah tu dari sudut syarak, tetapi hakikatnya dia tetap hamba Allah. Kerana apa? Kerana dia tak boleh keluar daripada sistem pentadbiran, sistem kekuasaan, sistem yang telah Allah Ta'ala tetapkan. Dia tak boleh. Kalau Allah Ta'ala kata dia mati, dia mati. Dia tak boleh lari daripada mati. Betul tak? Dia tak boleh nak keluar daripada penguasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kekuasaan Allah. Baik. Jadi kerajaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kan, yang mutlak, al-kamil, yang sempurna, yang takkan hilang. Jadi tak macam makhluk kan. Makhluk raja silih berganti sebab apa? Dia takkan berkuasa selama-lamanya kan. Sampai waktunya dia akan turun takhta. Sakit sikit habis dia turun takhta, tak layak dah untuk memerintah. Kan? Tua dah tua, dia tak sampai nyanyuk, tak boleh lah. Kena turun takhta dah. Kena naikkan anak dia. Ada pengganti. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala la yazulu sultanuhu. Tidak hilang kerajaannya, sultannya, kekuasaannya, pentadbiran pemerintahannya. Tak boleh diganggu gugat oleh sesiapa makhluk, daripada mana-mana makhluk pun tak ada. Dan seluruh makhluknya adalah hamba kita kata hamba abdi, miliknya. Sebab itu bila kita tahu makna al-mutakabbir ni dari sudut ini, maka kita tak nak kita macam mana apa kita nak sombong. Kita nak sombong apa? Kita ni hamba Allah. Kita ni makhluk Allah. Kita ni hina dina. Kita ni kecil. Jadi kenapa kita nak sombong? Kenapa perlu meninggi diri? Sedangkan kita tahu Allah Ta'ala Tuhan kita. Dan kita ni tak kita ni kalau nak dibandingkan dengan Allah, memang tak boleh banding langsung. Tak ada apa pun. Tak ada apa pun. Sebab tu kenapa perlu kita sombong? Kenapa perlu kita meninggi diri? Sedangkan kita adalah makhluk Allah yang hina dina, yang tiada apa pun. Kita ini adalah apa? Dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Itu menatijahkan apa? Kalau kita dapat sesuatu nikmat, maka kita bersyukur. Kalau kita diuji dengan sesuatu ujian, maka kita akan rasa redha. Sebab kita tahu semuanya milik Allah. Allah bagi kita nikmat, kita bersyukur. Allah tarik nikmat daripada kita, nikmat kesihatan ke, sakit ke, sedikit, atau Allah ambil orang yang kita sayang ke, meninggal dunia dan sebagainya, orang beriman dia sedar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab tu kita ucapkan istirja'. Kerana kita milik Allah. Dan kepadanya lah kita akan dikembalikan. Jadi kat situ menatijahkan perasaan redha dan beriman terhadap qada dan qadar. Yang keempat, al-mutakabbiru an zulmi ibadihi fala yadhlimu ahadan min khalqihi hatta law kana min ahli kufranih. Adluhu zahirun fi sa'iri khalqihi. Yang keempat maksud mutakabbir, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha agung, yang memiliki kesombongan dan keangkuhan, kebesaran dan kemuliaan daripada kezaliman hamba-hambanya. Mutakabbir an zulmi ibadihi. Maknanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia maha agung, maha mulia, maha penuh dengan kemuliaan, keangkuhan dan kesombongannya. Kita al-zul kibriya, untuk menzalimi hamba-hambanya. Allah Ta'ala bila dia Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sebab itu kita kata walillahil asmaul husna. Sebab itu kita dah bahaskan sebelum ni apa maksud al-asmaul husna. Nama-nama Allah ni semuanya husna. Itu kaedah yang pertama disebutkan oleh Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin dalam Al-Qawaidul Muthla pada kelas yang terawal kita.
Maknanya bila kita sebut Allah Ta'ala ni sombong, Allah Ta'ala ni angkuh, maknanya baik. Bukan maknanya seperti makna yang negatif yang kita faham kalau kita tu manusia sombong. So bila kita sebut manusia ni takabur, sombong, dia negatif, betul tak? Tak baik. Tapi Allah Ta'ala, kesombongan dan keangkuhan Allah tu baik, husna. Nama Allah Al-Husna, baik. Sebab semua nama-nama Allah ni baik. Min kulli wujuh, daripada setiap sudut. Tak ada sikit pun yang ada kekurangan, tak ada sikit pun yang ada ketidaksempurnaan. Maknanya Allah mutakabbir an zulmi ibadihi. Allah Ta'ala dia maha agung, maha mulia, maha angkuh dan sombong. Dan dia, kesombongan dan keangkuhan dia itu tidak berhajatkan dia untuk menzalimi hamba-hambanya. Maknanya dia tidak menzalimi hamba-hambanya. Fala yadhlimu ahadan min khalqihi. Dia tidak menzalimi mana-mana pun makhluknya. Wa hatta walau kana ahlu kufranihi. Sehingga kan orang-orang yang kufur kepada Allah pun Allah tak zalimi. Subhanallah. Al-mutakabbir. Dzul kibriya ay kibriya. Al-mutakabbir an zulmi ibadihi. Dia Allah Ta'ala dia maha angkuh, dia maha sombong, dia maha berkuasa, maha mulia, penuh dengan kemuliaan dan keagungan, kesombongan dan keangkuhan. Dia tak menzalimi hamba-hambanya. Wala yadhlimu ahadan min khalqihi. Dia tak menzalimi mana-mana makhluk ni. Hatta walau kana ahlu kufrani. Sehingga kan orang yang kufur kepada Allah, orang yang menentang Allah Ta'ala pun, Allah Ta'ala tak zalimi. Adluhu zahirun fi sa'ir khalqihi. Keadilan Allah tu terzahir pada seluruh makhluknya. Nampak? Jadi Allah Ta'ala tidak menzalimi hambanya. Sehingga ke orang kafir pun Allah tak zalimi. Kalau Allah Ta'ala nak zalim dekat orang kafir, Allah Ta'ala tak bagi dia orang makan. Allah Ta'ala tarik nikmat daripada dia orang. Allah tak bagi dia orang hidup. Allah musnahkan dia orang. Tak, Allah Ta'ala adil. Allah Ta'ala bagi dia orang hidup. Allah Ta'ala bagi dia orang makan. Allah Ta'ala bagi dia orang kaya raya. Keadilan Allah itu zahir. Sebab itu beza antara keangkuhan dan kesombongan makhluk. Makhluk, tengok raja-raja yang sombong dan zalim dalam sejarah. Dia zalimi rakyat dia. Firaun macam mana dia buat apa? Dia suruh tangkap anak-anak kecil, bunuh, zalimi hamba-hamba, zalimi orang-orang yang berada di bawahnya. Kesombongan yang membawa kepada kezaliman kerana dia makhluk. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tak sama macam makhluk. Kesombongan, keangkuhan, sifat kemuliaan, kebesaran Allah itu tidak menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala menzalimi mana-mana pun makhluknya. Tak ada. Itu maksud al-mutakabbir. So bila kita faham makna yang keempat ni, makna kita tahu Allah Ta'ala, wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Tuhanmu tidak pernah menzalimi sedikit pun pada hamba-hambanya, pada makhluknya, tak ada. Jadi tak payah nak tanya lah, adakah Allah menzalimi kita? Adakah adil Allah Ta'ala menghukum orang kafir? Tak payah buat question mark. Itu soalan yang tak perlu ditanya. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Dia tidak berhak untuk ditanya apa yang buat. Wa hum yus'alun. Mereka yang akan ditanya. Ni kadang-kadang orang kita ni, adilkah Allah? Adilkah Allah menghukum orang-orang kafir yang buat baik di atas dunia ni? Adil. Memang keadilan dia. Buat apa kita nak ragui? Kerana dia Tuhan. Fa'alun lima yurid. Dia buat apa yang dia suka. Kita tak berhak untuk tanya apa yang Allah buat. Sebab dia Tuhan. Kita yang akan ditanya nanti. Apa yang kita buat? Tunduk dan patuh tak dekat perintah dia? Dia suruh kita beriman tak? Dia suruh kita taat perintah dia, taat tak?
Itu kita yang akan dipertanggungjawabkan. Kita yang akan ditanya, bukan kita sibuk duk tanya apa Allah buat. Tu kadang-kadang orang dia nak buat perbahasan apa benda, nak bincang tentang Allah Ta'ala tapi tak kena. Soalan kalau tanya tentang apa Allah buat, adil atau tak Allah Ta'ala, zalim ke Allah, ini tanda orang tu jahil tentang Allah. Maknanya kalau start orang tu mula persoalkan, adilkah Allah, zalim ke Allah, ini tanda orang tu paling ajhalun nas fillah, orang yang paling jahil tentang Allah. Jadi tak berhak pun dia nak cakap pasal Allah, pasal dia Allah pun dia tak kenal. Tak payah cakap. Patutnya dia kena tanya diri dia, adilkah aku? Zalimkah aku? Patutnya. Allah dah bagi engkau nikmat, Allah dah bagi engkau anggota badan, Allah Ta'ala dah bagi engkau udara untuk kau hidup, Allah dah bagi engkau seluruh nikmat yang ada, apa yang kau buat? Kau ada usaha untuk kenal Allah tak? Ke engkau duk hanyut dan tenggelam dengan hawa nafsu? Hanyut dan tenggelam dengan kebatilan? Tanya diri sendiri, adilkah aku? Zalim tak aku? Buat apa tanya Allah? Allah Ta'ala tak pernah zalim. Kalau Allah Ta'ala zalim, kamu tak hidup dah. Allah musnahkan. Kamu tak ada dah atas muka bumi ni. Allah musnahkan. Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak pernah menzalimi hamba-Nya. Dia bagi. Selagi kita hidup, maka Allah Ta'ala akan buka nikmat-nikmatnya. Allah akan berikan petunjuk kepada sesiapa yang nakkan petunjuk. Dan Allah akan sesatkan orang yang pilih kesesatan. Itu kita kena faham. Allah Ta'ala beri nikmat kepada hamba dengan nikmat, dengan kurniaannya, dengan kelebihannya dia. Allah menghukum mereka yang kufur, mereka yang syirik, mereka yang melakukan maksiat, berhak untuk mendapat azab Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan keadilannya. Allah bagi nikmat dengan kurniaannya, kelebihannya, fi fadlihi wa karamihi, kemuliaannya. Dan Allah menghukum mana-mana makhluknya, mana-mana hamba-Nya dengan keadilannya. So kita tak berhak untuk persoalkan, kenapa saya dihukum? Kenapa saya dihukum? Kenapa saya mendapat bencana? Kenapa saya... Tak, sebab itu Allah Ta'ala perintahkan kita, lihat, muhasabah diri kamu. Lihat dosa-dosa yang kamu dah buat. Apa kesalahan yang kamu dah buat, kekurangan yang kamu dah lakukan. Bukannya kamu mempertikaikan apa yang Allah buat. Kenapa Allah tak bagi saya kaya? Kenapa Allah tak bagi saya dapat macam orang tu? Kenapa Allah tak bagi saya? Itu banyak. Itu persoalan yang datang dari orang yang jahil tentang Allah. Dia ingat Allah Ta'ala macam kawan dia. Dia ingat Allah Ta'ala macam mak bapak dia. Tak. Allah Ta'ala Tuhan. Baik, itu yang keempat. Yang kelima, al-mutakabbiru ala utati khalqihi atau usati khalqihi wa jababiratihim idza ataw wa tajabbaru wa naza'u fi 'azamatihi fayuqassimuhum. Allah Subhanahu wa Ta'ala al-mutakabbir ala utati khalqihi wa jababiratihim. Maknanya Allah Ta'ala al-mutakabbir, dia maha agung, maha mulia, maha sombong ke atas makhluk-makhluknya yang melampaui batas. Jababiratihim, yang zalim, yang melampaui batas di kalangan makhluk-makhluknya. Bila mereka melakukan kemusnahan, kerosakan, melampaui batas di atas muka bumi ini, wa tajabbaru, mereka sombong dan angkuh di atas muka bumi ini, wa naza'uhu fi 'azamatihi fayaqussamahum.
maka Allah Subhanahu Wa Taala akan tarik kesombongan mereka, keangkuhan mereka itu, dengan Allah memusnahkan mereka. Sebab apa? Sebab dia sahaja yang berhak untuk bersikap angkuh dan sombong, kerana dia Tuhan. Kerana dia memiliki kullu ma'ani min sifatil jalali wal kamal. Dia mempunyai semua makna-makna sifat kesempurnaan dan juga keagungan, kemuliaan. Bila makhluk mula sombong dan angkuh, menzalimi makhluk yang lain, maka Allah akan musnahkan mereka. Allah akan tarik, Allah akan cabut keagungan dan kesombongan itu dengan Allah menghinakan mereka. Dan itu terbuktilah dalam sejarah bagaimana kita lihat semua nasib-nasib raja-raja yang sombong dan angkuh, yang kufur kepada Allah ni adalah kemusnahan. Yang itu yang kelima. Yang keenam, wa huwa subhanahu al-muta'ali an kulli naqsin wa 'aibin al-muta'azzim an jami'i ma la yaliqu bi kibriyaihi wa majdihi wa jalalihi. Allah Subhanahu wa taala al-muta'ali, dia yang maha tinggi. Al-mutakabbir maknanya dia yang maha tinggi daripada segala sifat-sifat kekurangan, keaiban. Dia yang maha agung daripada segala yang tidak layak dengan sifat kibriyaknya, kebesarannya, kesombongannya, keangkuhannya, kemuliaannya. Itu yang ke-6. Yang ke-7, wa huwal 'azimun nafidhu amrihi 'ala kulli al-'abid fala yajri fi mulkihi illa ma yurid. Lahul hujjatul balighah wasatwatul damirah. Allah al-mutakabbir maknanya Allah itu Al-Azim yang maha agung, An-Nafidhu amrihi ala kulli al-abid. Dia melaksanakan seluruh perintahnya ke atas hamba-hambanya. Allah melaksanakan seluruh kehendaknya, apa yang dikehendakinya pada setiap hamba-hambanya. Maka tidak berjalan di atas kerajaan Allah ini, di bawah kerajaan Allah ini, melainkan apa yang Allah kehendaki. Kulluhu bimasyiatih. Semuanya dengan kehendak Allah. Lahul hujjatul balighah. Dan bagi Allah itu ada hujjah yang telah sampai. Wasatwatud damirah, yakni maknanya dan Allah juga ada hukuman yang akan memusnahkan. Maknanya Allah Ta'ala dia sampaikan hujjah kepada para hamba dengan mengutuskan Rasul, menurunkan Alkitab, menurunkan kitab-kitab. Sampailah hujjah kepada mereka, dan siapa yang beriman dengan apa yang diturunkan oleh Allah, siapa yang mengikuti petunjuknya, maka dia akan mendapat petunjuk, dia akan selamat. Dan siapa yang berpaling, maka dia akan dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah kemuncak keadilan. Allah Ta'ala tak biarkan kita dalam keadaan terkapai-kapai. Allah SWT tu utuskan Rasul. Allah Ta'ala turunkan kitab, utuskan Rasul untuk menjelaskan kepada kita petunjuk. Sebab itu apa sahaja yang telah diperintahkan oleh Allah, maka ianya berlaku. Nafidhun ala kullil abid. Semuanya terlaksana pada hamba-hambanya. Yang ke-8, wa huwal mutakabbiru jalla thana'uhu an kulli su'in wa syarr wa sayyi'at fala yasduru minhu illa al-ala'i wal khairat. Makna Allah al-mutakabbir juga maknanya Allah Ta'ala itu maha agung, maha mulia, maha besar, maha, kita kata agung, penuh dengan kemuliaan, keangkuhan dan kesombongan daripada setiap perkara yang buruk. Daripada setiap kejahatan, daripada setiap perkara-perkara yang buruk, maka tidak datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala apa sahaja perintah ataupun kehendak, melainkan semuanya kebaikan. Sebab itu Nabi SAW mengajar kita supaya tidak menisbahkan kepada Allah keburukan. Wasyarru laisa ilaik. Keburukan itu tidak dinisbahkan kepadamu ya Allah. So kita tak nisbahkan keburukan kepada Allah. Apa sahaja yang Allah cipta, memang dari sudut penciptaan Allah
dari sudut apa, daripada perbuatan Allah, kita katakan semuanya baik. Semuanya baik. Allah cipta syaitan, Allah cipta iblis, baik tak? Baik untuk makhluknya. Sebab Allah nak uji makhluknya. Siapa yang taat, siapa yang maksiat. Kan? Tak ada benda yang jahat kalau kita nak sebut dari sudut kita nisbahkan pada penciptaan Allah, daripada sudut perbuatan Allah. Dari sudut pandangan kita, memanglah kita kata benda tu tak baik, benda tu ini. Tapi bagi kita, bila kita sebut tentang apa yang Allah buat, kita tak boleh kata buruk. Semua yang Allah tetapkan semuanya baik. Ya, ada keburukan dan kebaikan sebab Allah cipta juga keburukan. Keburukan itu adalah apa yang kita lihat. Ianya adalah buruk. Tetapi bila disebut tentang apa yang Allah Ta'ala dah tetapkan, bila dinisbahkan kepada perbuatan Allah, semuanya baik. Itu maksud al-mutakabbir jalla thana'uhu an kulli su' wasyarr wasayyi'at fala yasduru minhu illa al-ala'i wal khairat. Maknanya tidak ada yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala melainkan kebaikan, nikmat dan kenikmatan atau kebaikan. Ini dari sudut kita nak bincang al-mutakabbir itulah. Yang kesembilan, al-mutakabbir al-'ali fawqa kulli khalqih bi kulli anwa'il 'ulu fi dzati wa fil ghalabati wal qahri was sifat. Al-mutakabbir maknanya Allah Ta'ala itu maha tinggi di atas seluruh makhluknya dengan setiap jenis ketinggian. Sama ada ketinggian pada zat, ketinggian pada al-ghalabah, yakni penguasaan, dominasi, al-qahr, kekuasaan, dominasi, al-ghalabah, was sifat, dan juga sifat-sifat, semuanya maha tinggi. Ini kita dah bincang pada sifat Allah ataupun nama Allah Al-Ali, Al-Muta'ali. Baik. Al-Mutakabbir. Di sini maknanya sifat ulu tu juga masuk dalam makna Al-Mutakabbir. Sebab kita kata tadi dia merangkumi. Baik. Yang ke-10. Makna Al-Mutakabbir yang ke-10, wa huwa ta'ala al-mani' al-baligh al-kibriya wal-'azamah alladhi laysa li kibriyaihi nihayah wala li 'azamatihi ghayah. Allah SWT ini maha kukuh, maha agung, maha agung, maha mulia, yang tidak ada pada kibriyaknya, pada keangkuhan dan kesombongannya itu tidak ada batasannya. Wala li 'azamatihi ghayah, dan tidak ada juga pada keagungannya itu tidak ada juga penghujung. Maknanya tiada batasan. Pada keangkuhan dan kesombongan Allah tu tiada batasan. Tidak dibataskan dengan apa? Dengan apa-apa batasan. Sebab tu kalau kita tengok balik, ini yang dimaksudkan dengan laisa li kibriyaihi nihayah. Maksudnya kesombongan dan keangkuhan Allah ni tak ada batasan. Tak ada pengakhiran. Macam makhluk. Makhluk dia, kalau dia sombong, last sekali pengakhiran dia ke tanah juga. Itu maknanya makhluk dia ada kesombongan juga, tapi dia sombong last sekali ke tanah juga. Cuba tengok orang pemimpin-pemimpin yang sombong dan angkuh waktu dia ada kuasa. Cuba kita tengok, sombong. Mentang-mentang dia ada kuasa, dia habis salah gunakan kuasa. Dia rasa dia memiliki segala-galanya waktu dia dapat jawatan. Betul tak? Lalu kan, kalau pemimpin-pemimpin yang sombong dan angkuh ni, kita cakap zaman dulu, zaman sekarang lebih kurang je. Kalau pemimpin sombong tu kita tengok, yang angkuh, sama ada zaman dulu, zaman sekarang, ada, sentiasa ada. Bila dia ada jawatan kan, bila dia ada dipegang pemerintahan, sombong, takabur, angkuh. Dia rasa macam dia memiliki segala-galanya. Tapi pengakhirannya kan, akhir sekali masuk tanah juga. Kan? Yang zalim, yang buat aniaya orang, zalim orang lain, pemimpin ke apa ke, sama, menyelewengkan apa tanggungjawab yang sepatutnya dia
diamanahkan untuk menjaga kepentingan rakyat tetapi menyelewengkan amanah, tanggungjawab, menyelewengkan harta benda, menyelewengkan apa lagi, terjebak dalam rasuah, rasa sombong. Dia ada kuasa apa semua, dia kata aku boleh beli. Cash is king. Ada istilah cash is king. Itu sombong lah orang ingat. Dia ingat semua yang dia ada duit tu dia boleh jadi raja. Dia ingat apa yang dia ada dengan duit yang dia ada tu, dengan harta benda yang dia ada tu, dia boleh jadi raja. Itu makna cash is king istilah yang dulu. Dia rasa dia dah angkuh, dia rasa dia ada duit, semua boleh. Dia hanya menghamburkan wang-wang dia. Semua dia kata boleh buat. Tapi akhir sekali masuk penjara juga. Akhir sekali ni masuk penjara juga. Akhir sekali masuk dalam tanah. Tak ada mana pergi cash is king dari mana. Tak ada. Itu kita kata kesombongan makhluk ni dia ada nihayah. Kesombongan makhluk ni dia ada pengakhiran. Dia takkan berterusan. Tapi kesombongan dan keangkuhan Allah la nihayata fih, tidak ada pengakhiran. Wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. So Allah Ta'ala al-awwal, al-akhiru, laisa qablahu syai' wa laisa ba'dahu syai'. Maknanya Allah Ta'ala dia tidak tidak akan ada makhluk yang akan kekal setelah semuanya musnah. Allah Ta'ala sahaja yang kekal. Kesombongannya juga akan kekal. Keangkuhan Allah akan kekal. Ada pun makhluk habis. Ada limit. Sampai masanya ke penjara juga. Sampai masanya ke tanah juga. Yang dulu dekat dunia ni cash is king, cash is king, cash is king. Habis jatuh. Sebab Allah Ta'ala tak jadikan untuk makhluk layak untuk dia bersifat dengan sifat sombong. Tengok, berbeza dengan kalau orang beriman. Tengok, kalau pemimpin dan pemerintah itu yang adil, yang baik, yang tidak sombong, Allah Ta'ala akan bantu mereka. Kita tengok dalam sejarah Islam macam mana khalifah-khalifah yang adil, Allah bantu mereka. Allah memberikan taufik dan hidayahnya kepada mereka. Sebab itu pemimpin-pemimpin apa semua dia kena muhasabah lah kan. Dia kena tengok apa kenapa asyik masalah dan sebagainya. Antaranya kesombongan. Sebab itu kita kata kalau sombong ni ada pada manusia, dia tak akan lama dia akan berakhir. Sebab tu buat apa kita nak sombong? Buat apa kita nak bangga? Buat apa kita nak bangga dengan kekayaan kita? Kita nak bangga dengan jawatan kita? Kita nak bangga dengan apa yang kita miliki? Tak. Hari ni orang hari ni dia, kita kata ya, kita tengok sikap sebahagian orang kita ni bila dia mendapat sesuatu kekayaan ke atau nikmat yang tertentu ke, dia akan orang panggil istilah at-tajabbur bi an'umillah ataupun al-bataru bi an'umillah. Ini merasa belagak dan sombong ataupun merasa panggil apa, nak action sombong dengan nikmat-nikmat Allah yang didapat. Ini kita dapat lihatlah dalam social media hari ini. Walaupun social media ni makin banyak orang guna, tapi orang makin jauh daripada apa yang sepatutnya. Sombong ni dia bukannya dengan ada jawatan ataupun dia duit ataupun pangkat jawatan saja. Sombong dengan ilmu, sombong juga. Kena hati-hati juga. Macam mana sombong dengan ilmu ni? Sombong dengan ilmu ni paling dahsyat sekali. Dalam sosial media tunjuk kitab saya, kitab. Tengok ni, kitab. Hampa yang tak baca kitab ni, yang tak reti lah. Sombong dengan ilmu. Tengok kitab ni. Sombong macam mana lagi? Apa bentuk sombong lagi? Sombong ni bukan maknanya dia satu yang makna yang kita kata al-batarul haq,
Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas. Itu yang Nabi SAW kata, dia menolak kebenaran dan meremehkan manusia. Jadi sama ada dia mula dengan menolak kebenaran atau dia meremehkan manusia. Sama ada dia mula mana-mana satu, dia masuk dalam kategori sombong. Wa ghamtun nas ini yang banyak. Bila dia dah dapat kelebihan apa semua, dia tengok ni aku ada, hampa tak ada. Dia anggap dia lebih daripada orang lain. Bila dia ada ilmu, bila dia pangkat jawatan, baru boleh pergi apa? Pergi Langkawi, dia dah act, dia action. Dia tunjuk kat sosial media. Tengok ni aku boleh pergi Langkawi. Kadang-kadang kita tak sedar dia ada bentuk-bentuk kita kata al-bataru bi an'amillah. Yang ni yang ada dalam asar para sahabat. Mereka sebut antara perkara yang boleh memusnahkan al-bataru bi an'amillah. Maknanya kita terlampau menunjuk-nunjuk dan terlampau adanya kesombongan dari sudut situ. Tu nak bagi tahu kita lebih. Sebab tu media sosial ni kita guna ni seadanya lah. Jangan kita melampau-lampau lah. Memanglah hak kita, memanglah kita ni hak aku, media sosial aku suka hati aku lah. Tu pun dah sombong lah tu. Dia tak sedar kan. Memanglah kita punya account, tapi hati-hati. Maksudnya kita berpada-pada lah. Kalau kita nak share benda-benda yang melibatkan, yang mungkinlah kalau kita share benda-benda yang kita ada kelebihan dan sebagainya, itu boleh menyebabkan orang lain merasa apa dia tertekan ataupun merasa stres dan sebagainya. Kita kena hati-hati, kena jaga. Maknanya anda nampak kat situ memang adalah kaitan dengan apa yang sahabat Nabi sebut al-bataru bi an'amillah, tu antara sikap yang memusnahkan. So tengok hari ni ramai orang macam tu kan. Dia boleh pergi masjid. Tengok ni aku boleh pergi masjid, tempat VIP lagi. Sombong. Dia tak guna kau pergi masjid dalam keadaan kau bangga-bangga. Tak guna. Dan meremehkan orang lain. Tengok aku pergi. Tengok aku dapat VIP. Pergi masjid. Tengok ni aku. Special, aku ni orang penting. Gini. Dia tak boleh. Tak boleh. Ada kita kata syaitan dia akan datang. Sehalus-halusnya akan datang. Sebab tu kita kena ingat, apa yang Allah Ta'ala bagi nikmat dekat kita ni pinjaman. Tak lama pun. Tak kekal. Jawatan yang kita ada, ilmu yang kita ada, tak kekal. Kita nak sombong dengan ilmu, apa kita ni memang tak ada apa. Jahil. Tapi sebab budaya tu, sebab tu anak kata, dia bukan kita nak kata orang yang buat macam ni sombong apa macam ni. Bukan, kita tak kata macam tu, tapi kita nak bagi tahu kebiasaan budaya yang dah jadi sebati dengan masyarakat ni, dia menyebabkan, khususnya dalam media sosial lah, dia menyebabkan orang akan kok mana pun dia akan jadi sombong juga lah sekali. Kecuali yang dirahmati oleh Allah. Sebab tu berat. Dia muda macam media sosial, bila dia tengok orang ni, orang tu share, orang ni share dengan orang share macam ni, dia mula banding-bandingkan. Dia belum lagi orang komen tegur sikit mula dia marah. Orang cakap sikit dia marah. Kalau orang tegur tu benda betul, dia akan melenting, dia akan itu jadi batarul haq wa ghamtun nas. Sebab tu hati-hati guna media sosial apa semua ni. Kita selalu cakap, kita selalu ulang, kena hati-hati. Maknanya kita jangan sebarkan benda yang bermanfaat lah. Sebarkan benda yang bermanfaat, sebarkan ilmu, sebarkan Quran, sebarkan sunnah. Itu yang lebih baik lah berbanding kita nak cerita tentang kita ni, kita ada apa. Sebab tu Ana selalu tekankan, kita nak cerita kat orang kita apa hidup kita ni ada apa. Kenapa kita nak bangga? Kadang-kadang kita kata nak share je kan, nak share saja. Walaupun nak share saja, tapi apa kelebihan kita, apa benda yang Allah Ta'ala bagi tu, kita pun tak tahu sama ada nikmat tu dah akan mendekatkan diri kita dengan Allah lagi ke, ataupun dapat menjauhkan diri kita daripada Allah SWT, wal'iyadzubillah. Sebab tu kenapa Syekh Saleh Al-Utsaimin dia tegurkan macam mana dia orang yang ambil gambar makanan kan, sebar dalam media sosial. Sebab apa?
Memang dulu kita tak berapa nampak. Kenapa? Benda tu harus je. Apa salahnya share makanan? Ya, kita tak nafikan ada orang yang memang dia buat bisnes, dia kena share lah. Memang, dah itu memang bisnes, kena buat share lah. Tapi yang saja-saja ni, saja-saja. Kalau dia memang buat bisnes kan, buat apa dia Grab Food ke Food Panda ke apa benda ke, dia nak share dekat orang dia punya menu, itu lain cerita. Tak, ni yang nak menunjukkan nikmat ni maknanya yang pergi makan dekat ni, tunjuk makan apa. Dia memang tak salah benda tu, tapi dia dari sudut akhlak, dari sudut kita kata apa yang kita buat menunjukkan peribadi kita. Apa yang kita buat, apa yang kita zahirkan menunjukkan apa yang ada dalam hati kita. Sebab tu kenapa Syekh Utsaimin dia katanya tu, sebab anda tengok balik dia ada kaitan dengan asar sahabat Nabi yang sebut tentang antara perkara yang memusnahkan umat-umat terdahulu, al-bataru bi an'umillah. Ini merasa bangga dan merasa nak menunjuk-nunjuk dengan nikmat Allah, merasa bangga-bangga dengan nikmat Allah. Macam orang sekarang ni kan, orang zaman sekarang. Kebanyakan, kecuali yang dirahmati oleh Allah. Sebab kita jadi orang mula dah compare kehidupan. Oh, tengok ni dia pakai baju apa, oh dia pakai handphone jenama apa, oh dia pakai jam jenama apa. Oh, dia jadi apa? Jadi benda tu jadi berlega pada situ. Tu yang jadi sampai bergaduh tu. Bergaduh handphone cap ni, bergaduh dengan handphone cap ni. Itu pun ulu juga tu, sikap melampau. Padahal handphone je pun, pakailah nak pakai handphone apa. Sampai bergaduh. Kan? Android bergaduh dengan iOS, Apple bergaduh dengan Samsung. Ni bergaduh. Android, yang hak pakai Android, Android duk maki hamun orang pakai Apple. Hak orang pakai Apple duk maki hamun orang pakai Android. Jadi hulu dua-dua ni macam anti vaksin dengan pro vaksin yang sama-sama melampaui batas. Jadi kita nak jadi yang mana? Jadi pertengahan. Pakailah pakai handphone, nak pakai handphone apa pun, tapi jangan duk belagak kat orang. Betul? Simple je. Pakailah nak pakai apa, jangan duk sombong. Jangan duk mempelekehkan orang lain. Biarlah orang tu nak pakai jenama apa sekalipun. Kita kalau buat apa? Kan? Ini orang, tengok tak, orang zaman sekarang ni dia dah jadi macam tu tau. Dia jadi tengok masalah masyarakat kita ni jadi bergaduh pada benda yang tak sepatutnya. Padahal pasal peranti je pun, peranti tu akan rosak lah, takkan kekal lah. Kau beli iPhone macam mana canggih sekalipun, dia akan musnah juga. Kau pakai handphone yang canggih ribu-ribu juta sekalipun, dia akan rosak juga. Sebab itu balik pada apa? Kita hamba Allah ni, apa tujuan hidup kita? Adakah tujuan hidup kita nak bermegah-megah dengan perkakas-perkakas yang kita ada? Sebab tu Allah Ta'ala sebut orang dulu-dulu, umat-umat dulu yang dah dimusnahkan oleh Allah, mereka lebih baik perkakasan mereka. Mereka lebih baik peranti-peranti mereka. Lebih hebat. Tapi Allah still musnahkan. Bila mereka kufur kepada Allah. Sebab itu dia tengok. Jadi dah sekarang ni, bila kita kata, bataru bi an'umillah. Sebab itu kita kata, dia benda-benda kita kata budaya ataupun trend yang diketengahkan dalam masyarakat, khususnya anak muda ni, dia memang sangat-sangat mendorong seseorang untuk bersikap sombong, bersikap melampaui batas. Kita follow jugalah, kita tengok anak-anak muda, anak-anak muda sekarang ni dia duk bincang pasal apa. Kita nak tahu benda, rupanya bergaduh pasal apa? Pasal peranti. Teruk kan? Maknanya itu tahap. Bergaduh pasal orang tu pakai handset apa, bergaduh pasal orang tu pakai baju apa, bergaduh pasal kan, benda tu kalau orang yang tak menuntut ilmu tak terjadi. Tapi orang yang kadang-kadang menuntut ilmu pun tak boleh. Kita tengok disibukkan dengan perkara-perkara yang tak sepatutnya mereka disibukkan. Sebab tu sistem ataupun didikan dan trend yang kita kata yang berlaku, kita kena hati-hati. Kita yang kawal penggunaan media sosial, kita yang kawal penggunaan kita punya peranti dan sebagainya, bukan kita jadi hamba benda tu. Bukan kita jadi hamba media sosial. Benda ni kena ulang-ulang kan. Benda ni kena ulang-ulang. Sebab itu kita kata apa? Allah Subhanahu Wa Taala kesombongannya tidak ada
nihayah, sebab semua milik dia. Kalau Allah musnahkan seluruhnya pun Allah kekal. Kesombongannya tetap kekal. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kekal Allah Subhanahu wa taala, wajah Allah, pemilik kemuliaan, keagungan dan kemuliaan. Tak ada. Tapi makhluk kalau dia start sombong, habis. Sombong. Allah Ta'ala bagi dia cantik sikit, dia sombong. Dengan memperagakan kecantikan dia, membuka aurat, sombong. Seronok orang puji dan sebagainya. Last kali, kedut juga muka. Jadi tua juga. Putih juga rambut. Kan? Allah Ta'ala bagi harta benda, sombong. Last sekali mati juga. Last sekali muflis juga. Kita kena ingat, manusia ni kalau dia nak ambil kesombongan yang merupakan khusus, al-kibriya itu khusus milik Allah Ta'ala, kita cuba nak rampas atau kita nak cuba nak pakai pakaian Allah sebagaimana dalam sebahagian riwayat, maka kita akan musnah. Allahul musta'an. Baik. Jadi antara apa dia kita kata as-samarat ataupun apa yang kita boleh dapat daripada nama Allah Al-Mutakabbir, tuntutan kita beriman dengan nama Allah Al-Mutakabbir, iaitulah dia menatijahkan bagi seorang beriman itu untuk sentiasa bersikap tawaduk, bersifat tawaduk, merendah diri, wal ikhbar, merendah diri dan tunduk serta patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Tawaduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana tawaduk kepada Allah? Tunduk dan patuh kepada perintah Allah. Tawaduk li ibadillah, tawadu'u li ibadillah Azza wa Jalla. Saling merendah diri sesama hamba-hamba Allah. Jadi kalau kita tak tunjuk kelebihan kita, tak tunjuk overexpose apa yang kita ada, itu sebenarnya menatijahkan kerendahan dan tawaduk. Tapi kita asyik duk cerita, hari ni aku masak apa, hari ni aku pakai baju apa, hari ni anak aku buat apa. Itu dia tak bawa kepada kerendahan. Sebab kita duk sibuk cerita pasal diri kita. Bila kita nak sibuk cerita pasal Allah Ta'ala, pasal Tuhan kita, pasal kita kata hati kita yang banyak rosak ni, banyak keburukan. Sebab itu kata ulama salaf, sembunyikan kebaikan kamu sebagaimana kamu sembunyikan keburukan kamu. Kalau hari-hari kita duk cerita apa, ini kita nak sebut tentang penggunaan media sosial itulah yang menatijahkan kesombongan dan tak bawa kepada kerendahan. Tawaduk. Sebab itu tawaduk maknanya merendah diri sesama hamba Allah. So bila kita tak zahirkan apa-apa kelebihan, walaupun Allah tak bagi kita kelebihan, tapi kita bersyukur. Ya, ada benda yang kita boleh cerita, ada benda yang kita tak boleh cerita. Kan? Sebab itu, siapa yang merampas ataupun cuba nak ambil sikap kesombongan yang merupakan khusus pakaian Allah, maka apa? Nasibnya adalah neraka. Dan pengakhirannya adalah pengakhiran yang buruk. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, dalam surah Az-Zumar ayat 60, Allah kata alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Bukankah di dalam jahannam itu tempat pengakhiran bagi orang-orang yang sombong? La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibr. Takkan masuk syurga orang yang ada di dalam hatinya sebesar darah perasaan sombong. Dalam hadis Nabi SAW kata, yuhsyaru yawmal qiyamah amthalu dzur. Yuhsyaru al-mutakabbiruna yawmal qiyamah amthal al-dzar fi suwarir rijal. Yaghshahum adh-dhullu min kulli makan. Fayusaquna ila sijnin fi jahannama yusamma baulus ataupun bulas ataupun bulus. Orang-orang yang sombong nanti akan dihimpunkan pada hari kiamat kelak. Seperti apa? Amthal al-dzar. Seperti semut kecil, semut putih, semut kecil, semut halus. Fi suwarir rijal, dalam rupa manusia atau rupa lelaki. Yaghshahumudh dhullu min kulli makan. Kehinaan akan meliputi mereka pada setiap tempat. Mana-mana mereka akan ditimpa kehinaan, kerendahan.
fayusaquna ila sijni fi jahannam yusamma bulas ataupun bulus. Dan mereka akan dibawa ke penjara di dalam neraka Jahannam yang dinamakan bulas ataupun bulus. Tak pasti sebutan dia. So ini dalam riwayat Imam At-Tirmidzi dengan sanad yang sahih. Yuhsyarul mutakabbiruna yawmal qiyamah amthal adh-dhar fi suwarir rijal yaghshahum adh-dhullu min kulli makanin fayusaquna ila as-sijni fi jahannama yusamma bulas. Subhanallah. Wal iyad billah. Takut orang-orang yang sombong. Kita takut biarlah kita jadi hamba Allah yang tawadhu', hamba Allah yang rendah diri, sentiasa merendah diri kepada Allah, merendah diri sesama makhluk, dan jangan kita sombong sikit pula, sombong dengan ilmu, sombong dengan kelebihan kita, sombong dengan kedudukan kita, sombong dengan harta benda kita, semuanya itu pengakhirannya adalah apa? Sebagaimana firman Allah SWT, alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Bukankah dalam neraka Jahannam tu adalah tempat pengakhiran, tempat kita kata pengakhiran bagi orang-orang yang sombong. So orang-orang yang sombong ni pengakhirannya adalah neraka Jahannam. Sebab tu kita minta lindung. Minta lindung. Minta Allah Ta'ala lindung kita daripada sikap sombong. Allahumma inni a'udzubika minal kibr. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu daripada sikap sombong, al-kibr. Minta lindung. Itu perkara yang kita kata sangat-sangat bahaya nasib bagi orang-orang yang sombong ni, pengakhirannya adalah neraka Jahannam wal iyad billah. Akan dihimpunkan amsal az-zar, yuhsyaruna al-mutakabbiruna yawmal qiyamah amsal az-zar fi suwarir rijal. Kita akan orang yang sombong ni akan dihimpunkan dalam keadaan yang sangat hina, dalam bentuk kita kata semut yang kecil, yang putih, yang ada rupa lelaki, rupa manusia, dan yaghshahumu dhullu fi kulli makan atau min kulli makan, akan diliputi dengan kehinaan dan kerendahan daripada setiap tempat. Fayusaquna ila sijni fi jahannama, dan akan dibawa ke dalam penjara di dalam neraka Jahannam. Wal iyad billah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati apa yang kita sampaikan, menjadikan apa yang kita sampaikan ini sebagai hujjah yang akan membela kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, dan bukan mendakwa kita di akhirat kelak. Jadi ana rasa cukup setakat itu, insya-Allah kita sambung lagi pada kesempatan yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.